So, saya nak parang depan tu lah uh, Lagi Bawa saya kan lah Parang depan dia saya nampak Saya langgar Dia melintang Besar tapi Panjang nak lah, orang panjang lah Tapi dia mulut besar Melintang warna putih Okey, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat kembali semula ke channel Farhan Jamal. Ok baik guys, AJ uh, akan teruskan lagi video reaksi seram dan juga misteri pada malam ini guys Sebab ramai yang share dekat grup uh, dalam whatsapp Yang AJ share nombor tu jadi kalau AJ tak buat kerap nanti uh, Banyak cerita yang AJ akan miss lah sebab sekarang ni ada uh, 4-5 cerita sekarang pending dekat whatsapp ni jadi AJ kena cepat lah guys okay. So guys, uh, pertama sekali AJ nak minta maaf sebabnya guys kalau kita kan perancangan awalnya adalah FJ nak siarkan akan video uh, jalan seram iaitu daripada Kuala Kangsar menuju ke Greek uh, siapa yang tengok dekat video last dekat part 1 tu kan uh, kalau ada kadang-kadang orang dia tak tengok sampai habis so dia tak tahu apa yang jadi siapa yang tengok sampai last tu yang last sekali yang akhir sekali FJ ada selitkan sedikit episod yang akan datang part 2 tu di mana ada benda menumpang dalam kereta guys <laughs> so saya macam ingat kan nak upload pada hari raya pertama tau saya nak upload video tu pada hari raya pertama ni lah malam raya pertama special sikit kan lah, nak buat episod khas tu guys tapi masalahnya guys hadis FJ tertinggal dekat Perak so sekarang FJ ada dekat Alustar so bila hadis tu tertinggal tak boleh nak edit episod tu so tersangkut dekat part 1 ok so tak tahulah macam mana nak nak jalankan part tu mungkin lepas raya nanti kot baru boleh upload. Kalau tak memang time yang, yang raya pertama ni ingat special lah episod special lah malam raya lepak-lepak dengan family boleh layan yang yang part tu tu memang agak crucial sikit guys sebab member kata ada benda tumpang kat belakang kereta ni Ni ya, kereta yang je tengah buat video ni. Dia tumpang kat belakang guys. So dia waktu tu pun ada benda yang dia buat lah. Sayang lah tapi tak apalah nanti lah lepas raya kot baru upload episod tu So mungkin akan counter dengan episod yang FJ explore dekat uh, Ni guys, dekat Gua Kelam dulu okay. so, Pagi tadi FJ pergi Gua Kelam FJ rakam sampai habis Ada uh, cerita-cerita yang orang sampaikan dan sebagainya So nanti FJ akan upload yang episod Gua Kelam dulu lah Maksudnya dia akan silang ke Gua Kelam Nanti baru akan pergi ke part tu jalan Gerik Gerik, uh, Gerik Kuala Rangsa guys Okay guys Malam ni kita teruskan lagi Kita punya Reaksi seram kita Okay dia dapat uh, Ni lah orang kata Mesej dan sebagainya Terima kasih kepada yang Sudi share kan Dia punya kisah kepada FJ eh. Okay Ni daripada pagi tadi ni FJ pagi tadi bangun Awal pergi ke Perlis Buat video dekat Gua Kelam Balik tu Buat video uh, semalam Okay yang ni Sambung malam ni Buat video untuk malam ni pula Tiga kali rakam guys Sebab banyak orang share kan Kisah ni je tak best lah kalau Kalau apa kalau tak dapat nak deliver kan ha, Orang dah share kan kita tak dapat deliver pula So kita paksa jugalah diri guys untuk deliver Okay bismillahirrahmanirrahim Kisah ni disampaikan Okay MJ baca dulu caption ni guys Dia cerita pasal macam uh, Gangguan hantu pocong lah Berkaitan dengan bunyi kan guys Okay, Assalamualaikum. Saya nak kongsi sedikit cerita seram. Aa, saya Azri Ismail, asal daripada Seremban, tapi menetap di Ca'ah, Johor. Aa, kat kampung isteri Ca'ah ni lah. Ca'ah korang tahu guys kat mana? Dekat Segamat. Kat Johor, Segamat. Sebab FJ tahu pasal kampung EJ tu. <laughs> kat rumah sewa saya, yang saya tinggal ni malam-malam kerap ada bunyi pocong. Dekat rumah mak mertua pun kerap ada bunyi pocong Okay, dia kata rumah sewa dia yang tinggal sekarang ni malam-malam kerap ada bunyi pocong Dekat rumah mertua dia pun ada bunyi pocong guys Bunyi pocong ni dia ada macam bunyi burung Lepas tu banyak lagi lah kisah seram yang saya alami dekat tempat saya di Seremban oh. Dia ni mengalami banyak kisah seram guys Okay, bro Azri, Azril ni okay Pernah nampak dua kali First mas, Nampak masa kenduri tahlil Poyang saya dulu Nampak dua cahaya Cahaya pertama besar macam pintu van Cahaya kedua ikut dari belakang kecil Macam cermin kereta atas pokok So dia terbang slow saja. Ramai juga yang nampak masa tu Lepas tu kita orang buat tak tahu je Dan biarkan benda itu pergi So dia ada penampakan guys Saya itu penampakan cahaya Dia okay, dekat atas pokok lah Itu kisah seram dia lah Kemudian guys Yang kedua saya nampak dalam rumah mak saya Dekat flat Senawang Nampak dia lalu Dari ruang tamu menuju ke dapur Lepas tu hilang Bentuk dia macam orang pakai jubah coklat Gelap dan tinggi Kalau setakat bunyi-bunyi ni dah biasa sangat Dengar Kadang-kadang meremang lah juga Tapi kalau sekarang ni kerap dengar bunyi pocong je lah Okay geram Gak asyik bunyi mekak-mekak je Buat orang meremang je dengar So kan okay, dia mention bunyi pocong eh? Jom kita dengar dulu guys Nak dengar bunyi pocong macam mana Okay je kuatkan volume Kalau dengar dengar eh Dia kongsi ni Bismillahirrahmanirrahim 1, 2, 3 Bunyi dia macam ni tau Ah, uh, tu tentu bunyi dia. Dalam beberapa second, beberapa saat dia bunyi, dalam beberapa saat dia bunyi. Kadang-kadang pukul -kadang 9 awal dia bunyi Kadang-kadang lewat pagi Sebelas Kadang-kadang tiga pagi uh, Lepas tu dia lenyap Lenyap dalam beberapa hari Lepas dia bunyi balik Sebab saya tahu pun daripada mak mertua Mak mertua yang mak tahu Dia kata kalau bunyi tu bunyi Cik Cong dia cakap uh, Jadi bila saya tengok Kadang-kadang saya tengok seorang Orang yang anak uh, Tidur rumah mak dia uh, Time tu lah uh, Aduh, semak bunyi dia <laughs> uh, Itulah saya nak kongsi kan pengalaman lah pengalaman lah, pengalaman saya Mak betul saya cerita dekat Cak Ah Johor ni area area desa Tungkang apa taman desa Tungkang Jodoh kampung sepat kat Cak Ah ni lah kat Cak Ah kampung sepat kat Cak Ah ni lah Orang terpadam ke? Orang bela Banyak-banyak bela, banyak yang membela lah tapi mak mesti cakap kalau tahu orang tu ada bela, kita jangan sebut uh, nama dia. Kalau kita sebut nama dia uh, nanti kemungkinan malam tu dia akan tak benda dia lah mengacau kita. Macam itulah mak tu mak tu cerita. Uh, tu yang saya eh, percaya tu sebab orang tua kan orang tua cerita. Orang lama orang lama-lama cerita. Uh, okey faham. Uh, nanti kalau ada uh, kesah, Push cake senam yang yang terbaru ke terkini kan? nanti saya kongsi lagi ah, Assalamualaikum, ah, lupa lah nak bagi Ada satu, ada sekali tu Dekat kawasan Johor juga ni Kawasan kat, yang kampung saya sebut tadi Kampung sepakat tu kampung orang buta tau okay. Yeah. Dekat saya pernah Saya naik kereta nak pergi ke Yompeng Saya pernah terlanggar ni lah uh, Cik Chong Saya tengah main handset, tengah main pon Lepas tu kan kita kan pakai handphone kan pada depan kan pakai handphone kan. Masa saya nak pandang depan tu lah. Ha, lagi baru second lah pandang depan dia saya nampak saya langgar. Dia melintang besar tapi panjang tak lah. orang oh, panjang lah tapi dia besar melintang warna putih tapi macam ada nampak macam biru tak lah, biru lah. apa tak tahu lah kan lepas tu saya, macam langgar bumper tau dup dup lepas tu saya berhenti depan saya pusing balik masa tu dalam pukul Sebelas tengah malam ha, Sebelas tengah dua belas Saya pusing balik, nak pastikan apa yang saya langgar tu Saya, ingat, saya takut saya langgar anjing kan ha, Nak tengok lah, takut orang tu mati ke apa Saya pusing ha, Benda yang saya nampak tu langsung tak ada kat situ Lalu saya pusing balik semula Pergi yang aku jumpa lah, aku jumpa Tak lepas tu saya balik Saya dengan wasa. Wasa cakap dengan wang saya, ha, wang saya cakap Oh, ayah langgar Cik Chong tu dia kata ha, Itulah pertama kali bukan nampak dia berdiri dah dia dah melintang bari kawasan selangga tu saya masuk tu saya sorang-sorang. Lah. Uh, itulah ya eh, tu yang pagi saya tu paling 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 hakul lah tu sebab selangga dia eh nampak dia selangga uh, dia itulah pengalaman selama hidup dah 44 tahun ni uh, Okey, Farhan. Okey guys, itulah kisah yang diceritakan oleh Bro lah kita panggil bro Azril eh bro Azril sebab umur dia pun dah berusia lagi pada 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 FJ lah kan. Okey <coughs> 44 tahun tadi dia sebut. So guys, channel cerita dia Korang okey ke tidak akan kisah tersebut iaitu kisah mengenai uh, bunyi guys. Tadi dia ada dengar tak tahu bunyi pocong tadi yang kau berdengar Bunyi macam burung guys. Daripada pukul 9 Sampai ke pukul Berapa dah Kan dia sebut banyak kali lah Lepas tu Ada selang beberapa hari Lepas tu bunyi lagi Bunyi macam burung tu dia, dia dengar Tapi dia kata itu bunyi cik cong So siapa-siapa dapat confirm kan Bunyi hantu pocong macam mana uh, kemudian dia kata desa temu jodoh dan sebagainya tu bla-bla caah tu banyak sebenarnya kenalan keluarga FJ duduk dekat kawasan sekitar situ. Dulu desa temu jodoh tu pun Pak Cik FJ dah meninggal lah dia duduk kat situ. Okey Pak Pak Su FJ dia duduk dekat kawasan desa temu jodoh tu je selalu pergi rumah dia. Dekat desa temu jodoh tu ha. So, kampung FJ dekat Segamat guys. Dekat ha, Bekok kawasan air terjun Bantang tu. Siapa-siapa tahulah orang orang Segamat kan. Ha. so kampung belah ayah FJ dekat situ. So dicakap-cakap tadi semua tempat tu FJ banyaknya tahu lah guys. Aa, kemudian yang kedua eh, yang ketiga terakhir sekali dia cerita berkaitan dengan dia terlanggar uh, pocong guys. Dia terlanggar pocong, uh, dia nampak macam tu pocong lah tapi dia kata dia bukannya menegak melintang dengan jalan. Bunyi dap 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 macam itulah situation dia. Dan banyak juga lah cerita dia cerita dekat rumah dia dekat Seremban dan sebagainya bro Azil ni. So banyak ah dia punya pengalaman kisah seram. EJ FJ punya pengalaman guys tak tak macam tu guys FJ lebih kepada bukan penak pakan lah <coughs> FJ punya kalau gangguan FJ lebih kepada kes kerasukan uh, lepas tu macam benda-benda pelik tapi benda-benda pelik tu macam dia ada macam macam boleh explain dari sudut sains macam tu lah macam kita je tertanya kenapa jadi macam ni lah macam tu dia bukan gangguan yang macam bro Azril ni terima lah So bro Azril uh, Berkaitan dengan kisah tadi sebab bro Azril dah cerita dengan saya direct eh. Kita bukannya pada page ke apa ke Memang direct terus daripada Tuan punya badan uh, Dia tak kata uh, Cerita Tuan Azril ni Tipu ke apa ke Sebab Tuan Azril cerita tu Dia dengar macam dengan uh, Orang kata seikhlas hati lah kan Sebab Tuan Azril pun tahu Kalau uh, Dia upload content ni dalam media sosial Dekat YouTube dan sebagainya orang akan kecam dan sebagainya tapi dia berani nak cerita maybe pengalaman yang dia alami sebenarlah tapi jauh dari sudut FJ tak pengalaman FJ eh yang memang pergi tempat-tempat seram di dalam Malaysia ni terutama sekali jalan okay? jalan yang memang ada gangguan bukannya jalan yang tak ada gangguan jalan yang betul-betul ada cerita gangguan dan sebagainya FJ pergi So far tak ada lagi lah macam cerita contoh telanggar hantu pocong ke apa ke penapakan pun tak ada Uh, so benda tu uh, Bagi pandangan MG eh Adakah bro Azril ni Sebenarnya seorang yang Memang Mengalami gangguan Hanya bro Azril seorang uh, Itu kena nilai balik Kalau bro Azril menerima gangguan ni seorang diri saja Berarti uh, Mungkin dekat bro Azril ni mungkin ada sesuatu ke apa Bro Azril kena Kena ni lah kot Try untuk mendapatkan rawatan bro Okey sebab bro kata macam bro ni nampak cerita macam mudah sangat nampak. Mudah sangat nampak ni antara a uh, yang kena rawat juga ah sebab kalau normal luar normal macam cic susah gila nak nampak. Walaupun gangguan itu ada je AJ banyak kali je mengalami gangguan tapi tak se-hardcore itulah. Okay, kalau orang yang mudah nampak ni kita tak cakap kita tak percaya eh. Kita bagi FJ kemungkinan yang bro Azril alami ni mungkin bro Azril saja yang Uh, mengalami gangguan tersebut Kalau orang lain berada dekat tempat tu Mungkin orang lain tu tak mengalami situasi tu uh, So itu sajalah pandangan FJ So kalau boleh dengar Rukiah dan sebagainya kan Kalau nak try boleh kalau bro nak nak nak, nak try scan ada satu podcast paling baru daripada ID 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 Marcelo yang uh, tengok podcast dia dalam YouTube dia ada jemput Ustaz Domer ke apa nama ustaz tu. Barulah beberapa hari lepas uh, Podcast tu kan Di part 3 tu Ujung podcast tu Ustaz tu ada baca ayat untuk scan uh, Buat apa yang ustaz tu Cara ustaz tu buat uh, Letak tangan dan sebagainya uh, Bro bro Azim boleh dengar ruqyah tu Kalau nampak tangan bro Azim bergerak sendiri dan sebagainya Betul lah memang kat bro Azril ni ada benda Dan bro Azril kena dapat rawatan Ini hanya nasihat sajalah Okay, kita nak kata tak percaya pun Tuan punya badan cerita nampak macam Saya kelas hati kan Jadi susah juga nak percaya, tak percaya Tapi kalau pandangan FJ Kemungkinan gangguan tu hanya bro Azri seorang je yang alami Kalau orang normal berada di tempat itu Mungkin dia tak mengalami pun gangguan okay? So bro terima kasih diucapkan Sebab Uh, sudi berkongsi kan uh, cerita dengan berani ya okey tahu lah kalau lepas ni mungkin kena kecam dan sebagainya kan tapi jangan peduli kata orang bro terus share je dan macam dia cakap kalau boleh dapatkan rawatan mengikut uh, agama cara Islam tu lah okey so guys video ni sampai di sini saja okey jangan lupa like share dan subscribe channel ni dan nantikan video reaksi seram dan misteri yang seterusnya guys assalamualaikum selamat malam dan jumpa lagi bye Selamat Hari Raya Aidiladha. Bye.